And I got fam who only get the updates in the earphones and keep on thinking this here could make a full-time career. Maybe it won't, but I'll be up in your turf with the faux fur all year, bro. And I said, ooh, I'ma get a half of the town to move. We be doing afters in Kalamazoo. Hey, what's up everyone? Okay, kali ni aku nak post video pasal unboxing. Aku baru beli kasut Vans yang latest, nama dia Vans Slip-Skool. Nama dia Slip-Skool because it's combination antara Vans Slip-On dengan Vans Old Skool. Maka jadilah Slip-Skool. Yang aku beli ni ialah checkerboard. Dia ada lagi satu design colour, merah dengan biru kalau tak salah aku, ataupun true navy dengan merah. Okay, Vans yang ni dia pakai teknologi comfy cush, memang lembut. Nama dia pun cushion. Ni first time aku beli kasut yang ada teknologi comfy cush. Luar dia memang nampak pelik sebab dia buat full clear case. Dia nampak macam pakai casing. Apa yang aku baca, casing luar ni dia buat daripada synthetic Freemax material. Okay, kalau korang perasan, dalam ni memang ada nampak dua tang sebab dia double layer. Dalam dia slip on and luar dia Vans Old Skool. And then tapak dia pun nampak lain daripada Vans yang biasa. Dia pakai rubber yang ringan. For your information, kasut ni baru je release bulan lepas dalam 13 Januari kat US. Harga lebih kurang dalam 75 USD and kalau kat sini dalam RM359. Overall, aku suka kasut ni sebab dia nampak unik and nampak lain daripada kasut Vans yang lain. Thank you for watching.